Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience. Desakan Boba Parlimen mampukah Ismail Sabri bertahan? Tan Sri Mahyadin Mak Yasin berkata Perikatan Nasional dan Barisan Nasional telah bersetuju dengan beberapa perkara sebelum membentuk kerajaan antaranya berhubung soal pembubaran parlimen. Menurut beliau anggota Perikatan Nasional lebih besar iaitu 72 ahli parlimen yang terdiri daripada bersatu PAS, Parti Solidariti Tanah Air Kusta, Parti Bersatu Sabah PBS dan gabungan Parti Sarawak GPS. Sementara itu UMNO BN hanya ada 42 kerusi parlimen. Justru Mahyadin mengingatkan Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob tidak boleh dengan sewenang-wenangnya membubarkan parlimen. Soalnya adakan pilihan raya umum itu walaupun prerogatifnya Perdana Menteri yang boleh buat keputusan sebagaimana termaktub dalam perlembagaan. Tetapi mereka perlu sedar kedudukan Perdana Menteri itu pun kerana atas dasar persepahaman antara parti dalam PN dan juga BN. Persetujuan itu adalah atas dasar beberapa perkara yang kita sepakati antara PN dan Ismail Sabri. Satu daripadanya adalah apabila Perdana Menteri ingin membuat keputusan susah nak membubarkan Parlimen atau mendapat perkenan Yang Dipertuan Agung maka beliau hendaklah berunding dan berbincang dahulu dengan pemimpin tertinggi dalam PN. Jadi itu adalah perkara yang kita persetujui. Apapun dari sudut kita berharap apa yang penting bagaimana dalam situasi yang masih belum selesai proses pemulihan ekonomi yang baru bermula dan COVID-19 masih meningkat. Langkah-langkah sebegini yakni bubar parlimen perlu diambil kira katanya dalam sidang akhbar 12 Mac lalu. Penyokong UMNO BN mendesak agar Perdana Menteri segera membubarkan parlimen setelah gabungan itu berjaya meraih 40 kerusi. Perikatan Nasional mendapat 3 kerusi di AP9, Muda 1, Amanah 1 dan Keadilan satu. Bagaimanapun Ismail Sabri Yaakob menegaskan keputusan untuk membubarkan Parlimen bukan kerana ada pihak yang mendesak pilihan raya umum segera dilakukan Tak tahu lagi sebab seperti yang kita tahu dan saya dah sebut beberapa kali dalam ucapan Apabila kita sudah bersedia dan pilihan raya boleh diadakan tapi perlu bersedialah Soal bersedia atau tidak bersedia, kita akan bincang dan banyak perkara lain perlu kita tengok. Tidak bolehlah disebabkan dalam satu kumpulan kecil terjerit-jerit inginkan pilihan raya, kita buat pilihan raya katanya seperti di petik Malaysia Kini. Terdahulu, Ismail Sabri disambut dengan laungan bomba parlimen oleh sekumpulan penyokong dan ahli AMNO ketika tiba di ibu pejabat AMNO Johor selepas Barisan Nasional memenangi pilihan raya negeri Johor. Sebelum itu, timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hassan dilaporkan berkata AMNO tetap akan mendesak Perdana Menteri untuk membubarkan parlimen lebih awal untuk melaksanakan pilihan raya umum sekalipun Barisan Nasional tewas pada pilihan raya negeri Johor. Kalau macam sekarang ini, untung kita ada MOU dengan pembangkang. Kita cuma ada dua majoriti. Bayangkan kalau esok pagi, tiga orang sakit perut hanyut. Tinggal satu tak boleh. Negara tak boleh beroperasi macam itu. Negara luar mengkaji kita. Pelabur asing mengkaji kedudukan politik kita. Siapa nak melabur di negara yang tak tentu kestabilannya katanya. Pada 13 September tahun lalu, pemimpin Pakatan Harapan mendatangani Perjanjian Persefahaman Transformasi dan Kestabilan Politik MOU dengan Ismail Sabri bagi mengembalikan kestabilan politik berikutan pertukaran kerajaan daripada diketuai Perikatan Nasional kepada Barisan Nasional pada Ogos tahun itu. Antara inti parti penting pembaharuan parlimen ialah Undi 18 dan Akta Anti Lompat Parti. Undi 18 telah dilaksanakan pada pilihan raya negeri Johor yang baru berlalu. Manakala, rang undang-undang anti lompat parti difahamkan akan dibahaskan masih ini. Sementara itu, jaminan kebebasan institusi kehakiman juga menjadi keutamaan bagi mengelakkan campur tangan politik badan tersebut. Untuk rekod pada 24 Januari lalu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memerintahkan Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi membela diri terhadap 47 pertuduhan rasuah, pecah amanah dan pengubahan wang haram dana berjuta-juta ringgit milik Yayasan Akal Budi. 12 daripada pertuduhan itu membabitkan pecah amanah, 8 rasuah dan 27 pengubahan wang haram. Berhadapan dengan pertuduhan yang begitu banyak pastinya Zahid mahu AMNO dan BN kembali menguasai Putrajaya tanpa perikatan nasional. Kasa mahkamah akan meraih manfaat jika badan kehakiman boleh dipengaruhi. Sekarang pun gerombolan ini sudah mencanang naratif bahawa kononnya pertuduhan terhadap mereka merupakan dakwaan bermotifkan politik. Justru tujuan gerombolan ini mahu pilihan raya umum ke-15 disegerakan konon mahu kesabilan politik boleh dipertikaikan.